Jumaat hari ini. So Adrian nak start vlog daripada sini lah. Sekarang ni actually Adrian datang KL, selain podcast actually ada event, iaitu ANTY punya event. Booth DJ. Lampu merah babi jalan. Tak apa. Okay, senang cerita lah. Sekarang ni Adrian dah pergi ke MICC, iaitu ANTY punya event, iaitu NT lah, mereka panggil NT. So mereka organise event ni dekat Malaysia kali ini. So sekarang ni Adrian nak heading ke sana. Ada banyak booth lah kali ini. Adrian punya DJV RTT AV2 pun berada di sana. Lepas tu dan Elf Bar, macam-macam lah, banyak booth. Lepas tu Indonesia punya Liquid pun datang, iaitu Indo Liquid Corp. So tanpa menghabiskan masa, Adrian straight to the point, nak tunjuk bagi korang tengok event itu, dia punya feeling macam mana lah pada hari Jumaat. Ada orang ke tak ada orang? Jom. A few moments later. Negatif betul hari ni punya feel. Aku sepatutnya dah sampai dah. Bawa-bawa tengah jalan, dia bawa sampai pipi pekat. Macam bukan dekat Sungai Besi. Rupa-rupanya Waze tekan salah. Aku tekan MICC, dia bawa aku pergi ke Mitek. Kalau hari-hari macam ni macam manalah. Hau cemalang hong chau xiao. Sekarang ni ada 10 km lagi. Ish. Okay lah, sudah sampai lah. Okay, thank you ah. Sini tempat parking VIP. You've arrived at your destination. Tapi nak cucuk dekat mana aku tak tahu. Sini boleh ya? Okay, jom. This mic. So, what's up everybody? Jom Adrian tunjukkan ANTY Expo. Okay, let's go. So, dekat sini kita ada sebiji Woti punya GTR yang Adrian pernah review lah, ANTY. So, aku rasanya aku kena register juga. Tapi tanya sekejap. Dapat dah? Okay. Ni. Let's go. Alright guys, so sekarang ni kita dah masuk. Kita boleh nampak. Adrian pun tak tahu brand apa ni. Manchester, Veto. So kita ada Elf Bar dekat sini. Elf Bar kiranya main sponsor lah, booth besar. Kita ada apa dia ni? Foam. Elf Bar, Snap, Smart dekat sini. Right. So yang ini bar apa Adrian tak tahu. Reef Bar. Dekat sini kita ada Reef Bar. Oh, banyak model oh. Dia semua Mak Saleh oh. Reef Bar. Right. Elf Bar. Elf Bar Snap, Elf Bar Snap Smart, semua device. Aku dah jumpa dah kawan aku Fatiba dekat sini. What's up my brother? How are you? Long time no see. The one and only number one vape reviewer, number one vape influencer, number one vape person in Malaysia. Bakau. Adrian Lodejavu. No. Pulang 3 days. Udah pergi booth belum? Ah, sekarang nak pergi. Nak pergi, ayo. Nak pergi booth. Sekarang nak pergi. Nak pergi booth. Semua orang mana Adrian? Mana Adrian? Let's go. Ah, kasih ini. Hi bro. Okay. Indonesian punya Liquid dekat sini. Ternyata. So alright teman-teman semua, ha. Kali ini punya event kurang boleh nampak. Indonesian punya Liquid, Indo Liquid Corp. Dia actually dia bergabung dengan Liquid yang brand-brand macam example Poda, DTA, Artcraft. Adrian dah dapat dah dekat sini. Adrian tunjukkan sekali. Nah, korang tengok dia punya packaging semua. Mantap-mantap guys. Nampak? Mantap-mantap guys. Tengok. Macam example. Korang tengok ah. Cantik kan? Macam Loki. So flavor Indon kan? Kita actually dia nak cakap compare dengan Malaysia, tak sama tau. Dia punya feeling memang tak sama. US, UK, Indon, Malaysia, flavor profile memang lain. So harap korang boleh datang ke sini untuk try. Dekat sini Adrian cuma nak bagi tahu yang flavor Indon sekarang aku rasanya mereka pun dah semakin masuk ke Malaysia dah. So apa lagi yang special lah? Jom kita pergi Usha. Yang ini Adrian tak pernah tengok. Tapi yang ini clue ni
Dia actually dia daripada US lah, UK ke US lah. Kali ini kalau bagi Adrian, not bad jugalah. Banyak orang juga sebab company yang power-power semua dia masuk. Yang ini dia macam XX Mini tetapi bukan. Six Hill. Dia punya logo macam XX Mini tetapi namanya Six Hill. Okay, so kita tengok pula dekat sini. Rejo ni apa dia? Oh ni HNB. Lucky Vape, yang ini company yang normal-normal, yang close port, yang OEM. Rejo, Rejo. Ada Amoy dekat sini. U-Green, U-Green pun aku rasanya OEM punya style lah. Dia OEM punya device ni. Tengok. So hari ni hari Jumaat, actually Jumaat kiranya pun dah banyak orang. Hey. Halo, long time no see ya. Okey, dapat banyak barang? Ah, ha, banyak. Banyak dah? Ada 4 plastik, ada 4 beg. Pandai kau. Nanti aku bagi. Event kali ini actually not bad dah. Sirim, Mefta, Mefta. Ini yang persatuan ni dekat sini semua. Pick Porch, Pick Porch booth yang kecil. Dia jual apa ni? Itu yang tak tahu. Apa dia tu? Oh, dia macam nicotine patch. Mote, Smore, Mote. Ni pun Aiden tak pernah tengok lagi. Banyak Aiden tak pernah tengok. Hai bro, sihat? Sorry lah, tangan berat. Yeah, banyak lah ni koleng. Ah, ni kena buat review semua. Ha. Baru sampai je? Baru sampai je, baru sampai. Aku pergi jalan jap. Okay. So guys, ini lah actually Adrian punya kawan baik dulu. Kalau korang ada follow Adrian masa 2016-2017, nampak dekat belakang V-God. V-God sekarang mereka dah naik balik. Yes bro. Hai. Oi, Azhar, lu betul tak? Hai, hao jiu bu jian. Wah, hao jiu bu jian. Hao jiu bu jian. Banyak sangat ni, main aku fikir lah. Right, jom hari ni kita review sedikit pasal V-God lah. V-God Bot Pro. So korang stay tune, V-God dah kembali. Actually as korang pun sudah tahu kan, V-God actually dia adalah tricksters yang main tricks. So sekarang ni mereka dah tak ada yang device yang besar-besar, tetapi mereka ada disposable close pod. Sihat? Videographer, pro videographer. Taklah. V-God is comeback bro, V-God is comeback. Tapi diorang tak suka V-God lah. Nak try tengok, V-God ni boleh main tricks ke tak? Mana orang ni? Oh tak ada lah, pupus lah. Yang tu semua dah pupus lah. Tinggal dia punya lady boss je, tau keso. Mana? Tu? Open port lagi, try je weh. So guys, aku actually ada sedikit happy lah hari ni. Sebab korang nampak tak? V-God dia dah datang dengan device-device open port yang baru. Lepas tu dia punya crowd kali ni bukan main-main guys. Bukan main-main dia punya crowd. Jumaat je pun banyak orang actually. This is Dennis. Annyeonghaseyo. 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 Okay. Ni Adrian nak bagi tahu sama hangpa ni. Tiap-tiap kali pergi event tak penting. Tapi hi bro. Awak di cup. Tapi okay, you gotta wear it, bro. Yep. Kalau nampak V-God, Adrian mesti tak lari. Yep. Alright. Okay. Woohoo! Yeah. Baby. Again, coming back to V-God crew. Tiap-tiap kali lah. Macam dulu Adrian actually, kalau korang follow Adrian dari dulu kan, Adrian actually ada sedikit connection lah. Macam team V-God juga. Ah, so pergi ke event China ke, Indon ke, Malaysia ke, kalau nampak V-God, Adrian mesti tiap-tiap kali stay dekat sana. Adrian pun tak tahu kenapa. Thanks bro. Yeah, bro. Thank you very much. Looking good. So let me introduce. What's your name? Dennis. Dennis from Korea? No, Dennis from USA. USA? USA headquarters, V-God. I've been with the company for 9 years now. Really? So, right gang. V-God is coming back. Dia tengah pack barang bagi aku lah tu. Cik lah. Cik lah.
Feel lah. Ini baru comeback punya feel. Ha, baru vape comeback punya feel. Flavor Indon, device V-God. Actually, Adrian punya DJ VR DTA V2 pun ada dekat sana tau. Dekat sana, nanti Adrian pergi. Dekat sana. Nanti Adrian tunjukkan. Ni, ni, kawan Adrian daripada China. Oh, cuba je tau. Oh, ni mana nak pergi mah? Semua di sini di belakang. Right. Actually, I got a lot of T-shirt. Yep. No. The previous one, the very long time ago, I got the V-God cap, the nice. Camo, the white, the black. Nice. Yeah, a lot. So here's our devices here. Yes. So right. It's four colors. Yep. And then we have the flavors. Is it? Yeah, all the flavors are yep. in there. All can. The, no problem. Here, the replaceable pods are in here too. Yeah. 08. Hey, last time, and if not mistaken, I saw before, right? They got a disposable, right? Yeah. But no more, is it? Yeah, we have some coming. All right. Okay. V-God. All right, thanks. Thank you very much. Yeah, brother. All right, guys. So, kita pergi ke next destination. Apa-apa pun memang thumbs up kepada V-God. Right, gang. So, kita ada booth DJV actually dekat sini. Hello my brother. Hello. Anwar, Jay sini? Ha? Kau ya? Bola ki kya kya. Pit ya? Ki kya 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 kya. Bola choi ya ma. Ki kya kya ne, kya kya ne. Kalau korang nak dapatkan DJV RDTA V2, actually dekat sini ada. Ada. Dodo Export Logistik. Ha, ini kalau korang nak bawa barang China ke apa ke, datang ke Malaysia ataupun nak export ke, ni. Ini ah. Ini cantik ni. So Elba ni, kita pergi tengok je Elba yang baru. Haro brother. Adrian ni Adrian Mio Laya. Doraemon ah. Doraemon. Mio Laya. Elba low width ada, Elba snap ada, Elba snap smart semua ada dekat sini. Ni yang Adrian tiap-tiap kali pakai nanti ni, Elba snap smart. Oh, yang ini macam Adrian tak pernah nampak tau. Elba Raya D3 ni. Ini baru lagi. Adrian tak dapat lagi. Yang ni baru. Raya D2. Raya D3. Raya D1. Oh, letih aku. Inilah event. Hello, my brother. 你的booth在哪里? 我没有booth. 走走啊? 没有人的。 但是 OK 吗?这边今天 OK 了,算 OK 了。 这样的环境哦, VIP scene, 希望会喜欢。 ini aku pun tak pernah tengok ni, Dison, flavor, Snow Wolf. So sini adalah semua PJA lah. Wati. Wait. Dapat lah, Wiz. Tak jumpa. Hi, how are you, bro? Kita buat video. Okay, sesi bergambar dulu. Alright, gang. So, sekarang kita pergi... Hi, bro. Kita pergi tengok. Ziga. Eh bro, macam mana nak pronounce ah? Zizguan, Ziga. Ziga. Zua. Tapi if you from Hong Kong, we call it Ziga. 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 Macam Malaysia Zua. Ni Z O A R lah ni. Betul lah, Z G. Tak baik ah. So ada barang baru sekarang. Okay, so sekarang kita actually market dengan IB lah. This one 8000 pump yang kita buat dulu. IB 8000. IB 8000 ni untuk Malaysia market. But actually we are going overseas. So oh. Macam UK kita buat ni. Oh. Okey, faham. Kita ada 3, 6 dengan 12. Okey, untuk hard smoker lah. Dia macam bubblegum lah. Bubblegum lah. Bubblegum. Select ni lah. Nicotine pouch. Second produk kita. Yang baru? Bukan, ni bukan baru. Kita ada lagi baru. Okey. So, this one, dia dapat liquid dekat dalam. Yes. So, ni kita collab dengan Malaysia punya brewer. Okey. Cumanya, dah sold out. Sold out? Ha, so, this one is for ready. So, dia buat dia adjustment, firing. Cantik ya? Boleh lah, okey lah. Low X. Okey. So, dia kata ni semua. Ini apa? Semua. Semua kereta.
lain macam oh. Okey dia punya smoothness tu. Dia ada 3 wattage dah. 16 20 12, 16, 20. So dia, every watt yang kita ada tu, it gives you different taste. Dia pakai sponge dalam? Tak ada. Tak ada? Kita tak pakai sponge. Kita ada coil yang kita rasa ya. All our people boleh tengok liquid. Ziga baru. Smooth lah. So, 5 minutes later. Guys, aku bukan balik ni. Aku nak pergi letak barang. Gila sekejap. Nampak tak? Aduh. Ini yang feel macam vape is coming back. Let's go. So in case kalau korang tak dengar, sebab dalam tu event kali ni dia bising sedikit. Dia lebih bising lah compare dengan event yang lain. Dia ada coming back punya feel macam Dubai sedikit, macam apa dia? Macam Indonesia sedikit. Hai, hai bro. Hai, mau ambil gambar sama you. Eh, mai, 20 sen. 20 sen? Tak adalah. Nanti e-wallet 20 sen. Ha? Nanti you tak adalah. Post sekali. Mai. Macam mana mau ambil? Masuk vlog dulu. Selfie boleh? Selfie ya. Eh, event kali ni okey? Okey. Okey. Nice. Okey. Serius. Serius. Ha. I cari you punya buah ni, you tak ada. Oh, I baru sampai daripada Pening. Bukan. I tadi tekan MICC. Mana? You lost. Bukan, dia bawa pi Mitek. Ni tak. Ni. Sampai pekan baru ai perasaan ai. Upset. Pelak. Patah balik. Patah balik. Big Vapors Bentong, Pahang. Ha. Ha, jom kita masuk lagi. Right. Keystone. SKE, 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 kepala bapak kau. SKE, tengok. Ni bos besar ni. Okay, SX Mini ada dekat sini. Kita pi Usha tengok ada yang pelik-pelik lagi ke tak? Do Max, Vic. OEM punya company banyak. Side piece macam tak pernah tengok. OEM juga aku rasa. OEM punya company juga. So oh, CKS. Dah lama tak jumpa siot. Gang, brand ini last time dekat China. Sangat famous. Dengan S-Modus sekali. S-Modus. Tengok gang. S-Modus Minikin. Nampak tak? Brother! Long time no see, ya? Long time no see, ya? Hey, yo, man, yo, man. Hey, yo, man. Mana? Ini lambang Snow Wolf ni. Husky. So, aku rasanya yang ini adalah daripada US lah. Tapi punya tak ada orang. Tak ada orang. Oh, banyak brand mereka ada. Ni lain macam ni. Ini pula design yang lain pula. Dia macam iPhone, nampak tak? iPhone. App Store. Aku rasa ni Mat Saleh punya device ni. Alright, kita ada Aspire. Booth yang cantik-cantik besar dekat sini. Nampak tak? So, apa yang ada dekat Aspire? Oh, Nexi. Karabat dengan Axo. VEM. Hello, bro. Hello. Sihat? Tak ada Vape Empire dekat sini? Hello, bos. Hai. Nah, jom kita pergi tengok VEM mereka ada produk apa. Okay? Let's go. So, as korang pun dah tahu, Vape Empire usually dia karabat, gig bar, Axo, kawan lama ni. Kawan lama, long time no see. Semua long time no see. Long time no see. AKIS pun dekat sini. AKIS pun datang dekat Malaysia. JBS. Hidup Vape. Inilah event. Selain nak boycott, tukar kepada free base. Ni. Free base. Dia actually dia macam ni. Korang nak hisap free base, hisap dispo, ikut suka hati korang.
janji vape. Dia bukan vape event dah mati tau dekat Malaysia. Cuma organizer lah kadang-kadang. Kita kena support barang daripada luar negara datang ke Malaysia. Hari ni Jumaat aje. Tengok dia punya crowd. Berapa besar tau. Geng. You well. Nampak you well. Ha. So kita ada lagi Ring Cove. Tengok. Ring Cove. Lambat device korang boleh pilih. Nampak Ring Cove. Kebanyakan actually banyak Adrian dah ada dah. Ni special ni. Nampak tak? Special kan? Mesa, mesa. Jelly box. Banyak eh. Hey, dah. Stage. Dah dua kali habis ni. Okay, so, Vupu dekat sini, Vupu. So last song saya ni, saya harap sangat orang-orang boleh nyanyi kan. Device Vupu ni. Nampak? Ni disposable ni. Beli sikit bang. Hello. Alright, let's go. Sekarang ni siapa sakit selain saya ni? Yang seorang-seorang atas ni. Lagi cantik eh. Kasi korang nyanyi. Cui sing nama. Let's go. Vupu Max lah. Kalau kau rasa diri kau sunyi, jangan bersedih. Aku di sini. Sing! Azim. Sampai. Hah? Lambat. Ay, awak dah sampai dah. You berak kan. Ay, ay, tak nampak you pun. I ambil video ni. Mai. Masuk vlog. First day ya, event first day dah habis jadi. Pukul 6:30 event dah habis. Dia punya feeling tu dia macam dekat China lah. China punya event. Lah. Tapi dekat sini dia start pukul 10 kan. Ah, dia lambat sikit. Ah, dia lambat pukul 8 kan. Pukul 7:30, 8 dah banyak orang beratur dah. Tapi ini adalah satu first start yang sangat baik lah. Untuk event NT ni, banyak bos. Harap-harap dia setahun sekali lah. Macam ni okey sikit. Dapat start tu lah. And then you go, and you day of Sunday. It's bright sunshine out there and it is going to be hot.